Jadi memang sini ada gajah. Ada gajah. ada rimau. Rimau pun ada. Rimau pun ada semua. Ada. Hanya 30% saja yang berjaya menguruskan ladangnya sendiri. Yang lainnya itu semua mungkin disewakan, dipajak. Jadi saya bersyukurlah sebagai peserta dan banyak menikmati perkara-perkara yang telah dibangunkan oleh Fekra khususnya untuk peserta dan adik keluarga. Thank di sebalik sesuatu kejayaan pasti ada kisah di sebaliknya yang penuh dengan perjuangan dan pengorbanan and this is our story saya Syedah dan anda bersama-sama di Setup Simple di mana kita akan menerokai kisah-kisah inspirasi dan perjuangan yang tidak pernah dibukukan atau dikongsi di mana-mana media dan bersama-sama kita hari ini adalah Encik Ahmad Tarmizi atau lebih kita kenali dengan panggilan Pak Mat Moro. Okey, boleh tak uh, Pak Mat terangkan serba sedikit tentang diri Pak Mat keumur umur, anak lain dan mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, untuk pengenalan diri saya. Saya uh, berumur tu puluh satu tahun, mempunyai lima orang anak dan enam orang cucu. Saya adalah di pekan peserta berkeras bang Vera, yang mana saya sebagai ketua taman juga merangkap ketua peserta berkeras bang Vera. Uh, peserta seberapa tu berapa tahun untuk jadi peserta seberapa tu uh, saya menjadi peserta hampir 32 tahun 32 tahun lama ke? masa masuk jadi peserta tu umur berapa tahun saya masuk ke menjadi peserta pada ketika itu umur saya 38 tahun Peserta, peserta rancangan Petra Sebang Perak. Peserta rancangan Petra Sebang Perak. Yang mana peserta awal tahun 1985 dan saya adalah merupakan peserta pengambilan yang terakhir. Okey, saya tadi kan masa datang sini, saya dah tengok macam kawasan kat sini, dia macam cantik sangat dengan kuningnya, dengan sawah padi dia. Dia nampak macam satu kawasan yang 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 moden, ada kilang-kilang kilang padi, ada uh, aktiviti peladangan di estate eh, apa di sawah padi dia nampak macam man, nampak cantik dia nampak macam satu lukisan sebenarnya kawasan apa tu okay? uh, kalau ikut peringkat awal ni pada tahun 1971 awal pembukaan ladang-ladang padi dan sawit di sini kawasan ini adalah membuka satu kawasan yang dikatakan hutan paya dan belantara lah. Hutan paya. Ha, uh, jadi yang mana pengundi-pengundi ini terdiri daripada binatang-binatang buas dan sebagainya lah. Jadi kalau ikut pengiraan pembukaan awalnya hampir kepada yang di seberang berak ini. Pada ketika itu hampir kepada RM30,000 lah. Hektar, Tiga eh, sini, keluasan, keluasan 30 dia. Keluasan ribu. 30000 lebih lah. Hektar dia lah. Itu termasuk kawasan perempatan, dan kawasan sawit dan juga padi. Maksudnya dekat sini 30% kau tu ada, ada padi, sawit, ada, ada padi, ada ladang sawit, ladang padi. Oh uh, padi dan ada penempatan juga. Ada penempatan. Jadi peserta-peserta uh, fakra. Kawasan penempatan tu ada 90,000 9900 hektar. Uh, 900 hektar. hektar. 9 hektar. 9 hektar. Uh. Oh. Jadi ni kalau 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 dulu kan kita hmm. kita ni uh, kenal di padi dekat Malaysia dia ada dekat Kedah. Dia ada dekat Utara mungkin dekat Kuala Selangor sikit. Eh, Tapi jarang kita kita dengar bahawa dekat seberang Perak ni ada je padi. Yang dah usianya hampir Kalau start, start tahun 1970 Maksudnya dia dah hampir 30, 32 tahun Betul. Dekat sini dan yang, yang kita jarang nak dengar Jadi maksudnya di sini adalah Nadi pengeluaran Di antara nadi pengeluaran Beras negara yeah. Betul Dan Pak Mat pun dah dah, dah jadi peserta Hampir 30 32. tahun Lama dah tu Masa tu Yang tadi Pak Mat dia cakap Kat sini ada hutang belantara Ada kawasan payi Ada hidupan dia tu Hidupan apa yang ada kat sini tu? Uh, pada masa tu yang saya ingat lah uh, Dan saya nak Saya saksikan sendiri lah Uh, contohnya macam gajah. Gajah? Gelia uh, sangat. Jadi dia. untuk memulakan pembukaan gerapang badi dengan sawit ni di, di Perkeras Perak ni. Uh, pada ketika itu, pada tahun 1985, saya masih ingat lagi. Usaha-usaha memindahkan binatang liar, contohnya gajah. Uh, dipindahkan ke Tasik Kenyai. Pada ketiga itu. Jadi dia berperingkat-peringkat lah sampai habis habitat tersebut. Uh, jadi memang sini ada gajah. Ada gajah, lainnya ada limau. Rimau pun ada. pun ada semua, dek. Tak sangka kan daripada kawasan <tuh> paya, hutan. Kalau hidupan liar lah, gajah ada, rimau ada. Itu maksud dia bukan calang calang punya hutan ni. Memang hutan besar ke. Okey, kalau sekarang ni, uh, kita dah tengok kan. Uh, dia dah modern, dia dah ada kehidupan modern. Tapi uniknya saya dengar <tuh> masih ada unsur-unsur tradisional unsur-unsur harmoni ketawa, kampung tu masih ada, masih dikekalkan. Jadinya sebenarnya siapa yang peneraju yang bertanggungjawab membangunkan kawasan ni? Uh, yang yang bertanggungjawab untuk memulakan atau melaksanakan program pembangunan di Federal Sembilan Perak pada ketika itu uh, dia macam bersepadu lah antara jabatan-jabatan dan, dan terutamanya uh, Elkra lah. Fekra lah peneraju, jadi, peneraju utama yang membangunkan kawasan ni. Tapi dia, saya yakin bahawa benda uh, kawasan ni dibangunkan uh, apa antara kolaborasi antara banyak-banyak agensi lain lah bukan Fekra saja. Kan. Tapi peneraju, utamanya peneraju yang utama ni. Peneraju utama ni. Maksudnya Fekra bangunkan kawasan ni. Ini untuk jadi ya, kawasan jelapang padi, padi dan juga sawit bagi meningkatkan ekonomi kalau nak tingkatkan uh, ekonomi tu dengan cara apa? cara dia pada ketika itu penduduk di kawasan luar bandar adalah satu kawasan yang tak seperti hari ini lah. Kalau dia memang kawasan ini agak tertinggal, miskin. Kawasan ini? Kawasan penduduk-penduduknya sekitar ini lah. Jadi dengan adanya satu insentif daripada kerajaan untuk membangunkan tanah di sini dan diambil daripada peringkat mungkin-mungkin untuk dijadikan peserta. Kalau lain satu Pak Mak pun mungkin ceritakan, kalau Pak Mak yang menyaksikan bahawa pembangunan uh, Fekra, eh, pembangunan di uh, Fekra seberang Telak ni sebelum bukan sekarang ni, dulu suasana ni okay, kita, kita, kita tahu ada hidupan liar, ada kalau yang lain-lain macam Pak Mak dulu masa kecil membesar di sini? Uh, saya membesar di berhampiran dengan kawasan sini lah. Jadi saya tahu lah keadaan kedudukan di kampung. Contohnya kan, mm -hmm. dengan suasana di kampung pada ketika itu tidak ada kemudahan dan sebagainya lah. justru uh, apabila pembangunan Fekra dibangunkan dan dia ada oh. pengambilan pertama, maknanya uh, mengambil peranan untuk menyusun dan membangunkan peserta-peserta dengan penempatan yang tersusun, dengan pasarana yang baik. Okay. Jadi apa yang kita lihat pada hari ini lah adalah warisan daripada permulaan pembukaan lah. Kalau so, dulu dia kalau kat sini dulu infrastruktur tak ada ha. rumah-rumah, kalau bekalan air, bekalan elektrik semua tak ada. Kalau kalau dulu di perhubungan utama jalannya sungai. Sungai. Jadi automobil sungai tu peng, arus pembangunan dia agak lambat lah Tidak ada api, tidak ada bekalan air dan sebagainya lah. Apa gelap Kenapa gelap Gelap Dan pada masa tu hanya gunakan lampu kereta je Kalau nak banding dulu nah, nah, Bandingkan dulu, dulu dengan sekarang itu. ni jauh beza dia Jauh, jauh. beza dia Dulu pakai yeah. pakai kalau kalau duduk di sungai maksudnya Pak Mat memang kalau pergerakan sini pakai Tuh, Sampai. sungai. Oh, lah. Melekan perumahan sungai. Pakai sampan. Dan kalau pekat utama ni, bandar utama ni, utama ni terintan lah. Oh, jauh tu ni sini. Kalau daripada tempat penempat, apa ni kampung saya nak pergi tu intan tu naik bus. Naik bus. Tapi pergi bandar tu pun naik bus. Paling kurang pun sehari. Ataupun besok oh, kena tidur. Kena. Jauh juga. Ayuh. Kalau pergi sekolah? Kalau pergi sekolah di kampungan tu ada sekolah lah dekat-dekat lah. -dekat, eh. Tapi di sekolah menengah kena berhijrah lah ke kawasan pandang-pandang. Hmm. Oh, ada tu. Tapi lah Pak Mat ni kan dah, Pak Mat dah, dah berapa lama dengan peserta menjadi peserta ni kan lebih dari 30, tahun. Oh. Apa yang membuatkan Pak Mat rasa yakin bahawa mereka mampu nak, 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 tak nak, Uh, dengan keadaan yang hari ini kita dapat menilai lah uh, situasi pembangunan yang telah dibangunkan oleh mereka. Jadi saya bersyukurlah sebagai peserta dan banyak menikmati perkara-perkara yang telah dibangunkan oleh Fekra khususnya untuk kita dan adik keluarga. Jadi ini Fekra ni kiranya kita nak contact cakap jasa pun okay, tu bukan pak cik mak dia pada generasi-generasi seterusnya kita. tak? Uh, kalau ya, sebenarnya dalam konsep nah ini sebenarnya Peserta awal ni hadir ke sini dalam keadaan yang agak kurang kurang sempurna lah pada ketika itu. Pasal dia kita hanya disediakan dengan uh, kemudahan rumah dan kemudian kalan air dan elektrik dan seterusnya pada masa ketika awal dia kemasukan tu memang kita menghadapi pelbagai cabaran lah dan halangan sebab kita sebagai orang baru di kawasan baru jadi macam uh, sebab kekurangan lah pada ketika itu contohnya uh, sekolah pun kurang uh, pembangunannya pun kurang jadi pada peringkat awal lah kan. Tetapi dengan adanya insentif daripada Fekra secara berasuatu. Pembangunan tu, pembangunan tu berkembang dan dapat kita lihat pada hari ini lah. Ya, berjaya maksudnya uh, bila hadir dengan ya, Fekra di, di segam ni, dia berjaya mengubah kehidupan. Di dia memberi uh, memberi uh, satu peluang untuk kita berubah. Betul, macam tu. Uh, jadinya, kalau Pak Mat lah kan, 32 tahun ni kekal kan, setia dengan Fekra kan? tu, uh, waktu tempoh yang lama, ada tak macam kecebaan-kecebaan sebuah apa tak nak, nak, apa boleh tak Pak Mat keluar ke, tak cakap ke mana, bila Ya, setiap sesuatu perjuangan tu, memang ada cabaran dan halangan lah. Jadi, kalau ketika kita menjadi peserta ni banyak cabaran dia cabarannya kita nak jadikan diri kita ni sebagai satu uh, peserta yang setia Jodohnya kan namun di situ kadang-kadang kita nampak kita tak kata 100% perkara tu berjaya sebenarnya mm -hmm. tapi memang ada kekurangan sikit lah kan jadi kekurangan sedikit inilah kadang dia menandu, menjadi isu Isu yang menyebabkan ketidakpuas hati. Memang kita tak nampil lawan-lawan di mana kan. Memang ada. Bikin hmm. sebanyak memang ada lah ketidakpuas hati. Dan apa ni. Ketidak, kecukupan. Bagi mereka lah kan. Hmm. Tapi bagi mereka yang tahu menghargai. Mereka amat bersyukur lah. Dengan keadaan. Daripada sejalan itu. Pada hari ini kita lihat. Suasana tu memang banyak perubahan khususnya pada diri saya lah kalau dulu mungkin di kampung saya tak mampu untuk menjayakan program perkelahan anak-anak saya tapi bila saya masuk dalam kawasan Pekra ni di penempatan Pekra bermacam-macam CSR yang disediakan oleh pihak pengurusan Pekra dia uh, saya mengambil kesempatan ini untuk mendidik anak-anak saya menjadi orang yang berjaya lah itu drama saya lah pada ketika ha. itu. Jadi maksudnya anak-anak Pak Mat sekarang dah berjaya, dah membina hidup mereka ya, hidup. lah. Okay. saya satu saya nak tanya, kalau Fekra adalah lagi di sini, macam mana hubungan di antara Pak Mat dan Fekra? Contoh dia macam, hmm, kalau Pak Mat ada apa-apa masalah ke apa, kalau Pak Mat rujuk kepada pegawai-pegawai uh, di sini, adakah mereka akan membantu, akan cuba untuk ada inisiatif Membantu waktu peserta. Alhamdulillah. Uh, Sejak saya menjadi peserta secara pribadi lah, hmm. saya dengan pengurusan tidak ada masalah. Dan setelah saya dilantik jadi ketua peserta, saya tidak menggunakan perkara-perkara yang agresif untuk mendapatkan sesuatu daripada mereka demi pendidikan peserta, lah. melainkan secara perbincangan secara menang-menang dan sebagainya ya. lah. Itu kaedah saya lah. Sebab saya tak tahu nak jadi orang pemarah. Sebab saya tak tahu nak jadi orang yang terlalu berlekan. Ya. Ha, itu melainkan kita ambil pendekatan secara perunding. Jadi, Kalau ada apa-apa masalah, Pak Mat Ber, bersama dengan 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 hmm. Uh, uh, berbincang. Berbincang. Tak edahnya adalah berbincang okay, okay. yang lebih baik dan dan segala apa perbincangan itu memang dilayan. Memang dilayan hmm. dengan sebaiknya. Kalau Darat... kalau kita tengok dekat sini kan, majoriti peserta-peserta kita -peserta ni adalah peserta-peserta di kawasan sini? Uh, majoriti uh, peserta yang jadi peserta Pekas Ruang ini adalah uh, majoriti penduduk persekitaran yang ada di keliling apa ni uh, kawasan padi dan fekal contohnya uh, daripada kampung aja mungkin petas dia uh, mungkin pulau tiga memang itulah hasrat daripada pemimpin kita iaitu datuk tan sri ramding talib yang ketiga. pada ketika itu jadi YP dia dan juga menteri besar dia oh di bawah tentu pada masa itu, ya. tu kepimpinan parlimen dia Datuk Mukat Junid lah dia, dia atas usul-usul mereka ni lah dia ambil daripada kampung-kampung yang miskin-miskin uh, tu yang tegar-tegar yang tak tak mampu lah keadaan dia daim di kampung tu ditempatkan di sini lah Maksudnya kita pilih uh, masyarakat, kampung. masyarakat, kampung, di kawasan persekitaran. Kita Kumpulkan, kumpulkan Dan kita berikan mereka penempatan Penempat. Di sini Dan penempatan tu mereka juga di, Adakah ini semua ladang-ladang milik Bukan. Kan uh, Dulu matlamat ni Memang kita nak tempatkan 4,000 peserta Tapi orang. apabila ekonomi tak berapa Memeransangkan hmm. untuk pengundi yang tinggal di sini uh, Jadi uh, Pengambilan peserta tu dikecilkan uh, Pada ketika itu pada tahun 1992 apa ni sebenarnya dengan kemasukan saya tu jumlah peserta dia ada 1300 ribu pada ketika tu lah jadi hari ini peserta yang tinggal berserta dengan Fekra lah uh, selebihnya tu uruskan pengurusan masing-masing lah kita ada hashtag hari ini kita ada 963 peserta ini 363 uh, peserta dan juga ahli keluarga lah. Okey, mak sendiri nak senyap apa pun bagi dia masih setia dengan kita. Tapi kalau kita, kita, kalau pak mak boleh kerja, okay. bila bila peserta ni dia keluar dan dia buat pengurusan sendiri. Kalau dia buat pengurusan sendiri tu ada kena mereka berjaya ke Kita tak akan nafikan apabila mereka keluar ni, mm -hmm ada yang berjaya. Dan saya berpandangan secara peribadi lah kan. Hanya 30% saja yang berjaya menguruskan ladangnya sendiri. Yang lainnya itu semua mungkin disewakan, dipajak. Ataupun mungkin terbiar dan betul lah keadaan. Jadi maksudnya bila mereka keluar, mereka adalah peserta mereka dan mereka keluar. ada daripada peserta mereka dan menguruskan ladang sendiri, dia ada risiko bahawa projek tu akan gagal. Tanah Macam tu itulah keadaannya. Tanah tu tak lima dimajukan lah maksudnya. Sebab memang kita tahu pengurusan uh, estate ni dia susah kan. Dia memerlukan kos yang kedua. Hmm. Satu dia memerlukan kos. Yang hmm? kedua dia patut usia. Yang ah, kian meningkat. Bila faktor mereka semakin meningkat. Upaya Jadi ]kan keupayaan tu, tu, tu menguruskan, dia. menguruskan dia. tu, tak, tak ada. Cabaran ah. Kalau macam tu, sekarang ni sebagai generasi pertama peserta background, saya kena sikit kan. Uh, apa yang nampak, nampak penambahbaikan yang boleh kita buat, buat proses ni? Di, di untuk peserta lah. Ya, untuk peserta. Mungkin di kawasan sini ke? Dan perubahan-perubahan ke macam Penambahbaikan. Okay, penambahbaikan. Apa baikan. yang kita buat lagi? Ya, kalau ikutkan penambahbaikan yang utama, Uh, tentang penambahbaikan tentang penempatan lah, maksudnya mm. so, yeah, pasarana. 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 Uh, kalau kita tengok hari ini pasarana tu memang teruskan cukup cantik cukup baik, cukup elok. Uh, Berbagai-bagai kemudahan ada kita ada dewan, kita ada surau, kita ada masjid, kita ada sekolah. Tiga buah sekolah rendah, hmm. Kita ada tiga buah sekolah agama, kita ada sekolah menengah yang boleh menampung hampir pelajar lima an kalau di sekolah menengah tu. Kalau di sekolah-sekolah rendah tu hampir seribu beberapa. Jadi sekarang ni kalau anak-anak peserta ni kalau dia nak belajar tak perlu pergi ke sekolah tak, tak silih dah uh, dah, uh, dah, dah, uh, dah penuh dah. Dah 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 complete dah. dah, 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 dah. Uh, uh, dah tak perlu. Sebab uh, kita di sini pun kita ada polis pekra. Ah. Uh. Lepas oh, itu kita ada juga. college community hmm. ha, tu. Jadi apa yang kita harapkan untuk masa-masa mendatang uh, kita cadangkan kawasan Pekan Bandar Bandar Tuam ini dijadikan hak pendidikan. pusat pendidikan. Pusat pendidikan. Pusat pendidikan. Ha. Kalau kita dah ada college, mungkin satu masa nanti kita perlu ada uh, universiti. Kan, ha, mana tahu kan. Boleh-boleh jadi juga ha, tu. Mungkin tak macam tu. kita ada di kawasan dua bandar ni kan mana dia kawasan ini masih ada lagi. Ini dia kalau kita jadangkan lah. Apa saja institusi pendidikan yang lebih tinggi. Yang tinggi lah kan. Kalau boleh kita masukkan secara peransuan solar. Punggung kita kan juga uh, macam sekarang ni kita nampak macam kolej dia kolaborasi dengan UITM. Okay. Contoh kan. Mm -hmm. Mungkin selain daripada itu Uh, kolektor swasta ke perlu ada di sini pada masa akan datang sebab penempatan ini nak ada 15,000 ribu orang duduk dia kan jadi kita nak mengurangkan penghijrahan uh, penghijrahan uh, satu uh, lagi daripada uh, dalam college pertahanan Contoh kan. Mm, -mm. Di tempat akan dapat kita lagi menjadikan tempat ni lebih terkenal. Lah. Lebih terkenal, uh. lebih makmur kat sini. Lepas tu kita kena pertingkatkan kita ada padi, kita ada sawit, bermacam-macam lah. Kita ada bayu valley, kita ada kilang sawit, kita ada kilang padi, kita ada jerapan padi, kita ada perempatan. Maknanya kita ada homestay, jadi perlu dipertingkatkan. Uh. Eh, perlu diperbagaikan. Perlu boleh diperbagaikan. Ini. Mungkin satu masa nanti kita akan sampai ke tahap ekro pelancongan. Ah, betul. Kawasan ha, oh, cantik kan. Jadi ini perlu penyusunan semula kan. Uh, perlu dipertambah baik lah. Yang ada tu okey kekalkan. Maknanya yang... Dia tambah baik. Tambah lagi. baik kan. Ha, ya. Lagi impact Lagi impact dia, lagi besar di lah. Tentunya sebab kita berada di kedudukan yang strategik sebenarnya. Betul. Antara lumut dengan highway. Jadi lumut dengan highway dengan, kena lalu sini. Kena lalu, lalu. sini kan. Ah. Jadi semua menjadikan satu pemandangan yang indah lah kan. Kalau so, mata memandang tau. dengan tawatan padi kan? contohnya kalau musim padi masak hmm. kan. Mana dengan hamparan yang padi yang kuning kan. Jadi ini semuanya jadi satu tarikan Tari -tari. lah. Tari -tari. Kalau dekat sini kita, sekarang tengah musim apa padi? Sekarang musim padi hampir-hampir menuai lah. Ya? Menuai. Menuai padi tu berapa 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 lama tu akan menuai? Padi? Dia ikut keadaan. Ha, kalau tak ada halangan-halangan macam hari hujan dan sebagainya kan, dia boleh biar lancar. Dia dalam tempoh dua minggu saja. Oh, sekejap je. Sekejap je sebab kalau nanti puan tengok kan, uh, satu masa nanti mungkin tuan boleh nampak kan, banyak mesin-mesin badi -mesin ni aktiviti BT kita panggil nak menuai padi. Nak menuai, menuai padi. padi. Jadi kita padi ni dia ada hak dia. Perlu segera. Ah tu kalau jadi tak, Kalau tak dia jadi macam mana? Kalau tidak dia akan jadi lah macam reput dan sebagainya Jadi waktu kelewatan tu akan menyebabkan kerosakan sebab itu biar dia cukup tempoh tarikh hari dia dia mesti potong. Ah, hmm. dia ada tempoh sempo. Sebab kita nanti. nak dapatkan kualiti padi yang baik ah. Hari padi kat sini digunakan ah. untuk dijadikan beras atau tanaman benih. Ah, dah. Yang akhir-akhir ini koperasi sebagai pengedar beras untuk peserta. Untuk beras yang kita makan tu. Yang kita makan tu. Ya uh, apa ni kalau kalau dulu kan budak-budak sekarang lah tinggal tak mau kenal beras tapi Pati padi memang kurang kan. kenal memang uh, saya tanam juga lah orang-orang daripada KM memang tak tahu pokok padi. Nah, ha, betul. Jadi, <laughs> padi tak tahu Ejah, kan. Ha -ha. Tetapi sebenarnya, uh, perkara ini memang tidak dinafikan juga. Di kawasan penempatan sendiri pun ada anak-anak kita yang tak tak kenal tak kenal dengan padi. padi. Walaupun dia duduk di jerapan padi, Ayah dia kerja padi. Tapi sebenarnya untuk generasi kedua ni... Dia tak berminat untuk masuk ladang... Kalau ada pun... 10% sajalah kan... Uh, yang lain tu... Keluarlah... Ada yang berjaya... Ini antara kejayaan-kejayaan... Jadi kita tak nak fikirkanlah ke kejayaan-kejayaan... Anak peserta ni... Daripada pelajar-pelajar ni... Ada dari CSR ada daripada Pekra lah... Ada yang berjaya tu... Atas semua-semua juga jugalah. Kita tak nak kira-kira. Kemudian. Uh, di segi. Untuk mengenalkan balik. Uh, kesusahan. Apa ni. Generasi pertama. Semua orang. Menjadi peserta. Awalnya dulu kan. Dengan keadaan. Suasana. Uh, yang tak begitu. Kecukupan lah kan. Tak cukup tu. Maksudnya tak cukup. dia tak cukup ni. Masa tu. Dalam keadaan yang agak awal masa tu kan tekaan pun tak ada dan sebagainya kan kerja pun kerja ladang berjemur kan uh, jadi pada hari ini uh, se sebagai segelintir -se aja saja yang anak-anak peserta yang masuk ...bantu kita lah kan untuk menggantikan tempat-tempat kita kerja kan selain daripada apa ni buru-buru asing lah kan ...dan... Uh, kita perlu wujudkan satu museum Museum, museum Datuk padi. Usia. Untuk dikenal pasti Ataupun untuk menjadi pengetahuan anak-anak uh, generasi kedua. Kita nak bagi ilmu mereka, sejarah, Berkaitan uh, dengan padi. Supaya mereka memahami tentang sejarah. Supaya mereka lebih hargai. Biar menghargai. Betul. Kalau hari ini memanglah kalau anak empat lima, seorang aja yang ditinggal di sini. Yang lain semua dah berubah. Maksudnya di di, di kawasan uh, Seberang Perak ni juga sama juga macam banyak tak apa perhijrahan anak-anak muda keluar. Keluar. Jadi kat sini Jadi, kurang lah. Jadi satu daripada untuk mengelakkan penghijrahan ni mungkin perlu kita penambahbaikan dengan pembinaan ataupun bangunkan pusat-pusat industri hmm. di kawasan kita Baiklah kan? hmm. Apa saja yang bentuk boleh meningkatkan ekonomi, usahawan dan sebagainya itu perlu lagi dekatkan untuk generasi ini. ekonomi. Ada sekarang ni korang lagi untuk uh, ada ada tapi main main dia tak begitu menyerlah sangat lah kan. Kita tak nafikan di kalangan pendidikan anak-anak kita ni banyak yang berjaya jadi lawyer, jadi doktor, jadi guru. Itu kalau dulu tu biasa lah kan. Hmm. Jadi polis lah dan kerja-kerja kerajaan. Dan setengahnya kerja-kerja swasta kan. Jadi apa ini boleh dilihat apa, bila waktu hari-hari perayaan. Contohnya hari raya kan. Uh, jadi kita nampak kehebatan anak-anak hmm. peserta. -anak balik ke kampung. Balik ke kampung. Ha. Semua kereta besar-besar. Semua lah. kereta besar-besar. Uh, jadi apa ni... Eh, uh, dia punya kemeriahan tu berbeza lah kan. Hmm. Uh, kemudian habis program apa ni yeah. perayaan tu dia pun akan balik. Jadi Pekra perlu mengambil sesuatu lah kan untuk membangunkan bagi nipik ik, lah, kan. Tentunya kita kena ada bangunkan Pembangunan setempat untuk pusat perniagaan yang komersial kan. Lepas tu kita tarik sikit-sikit agensi kerajaan. Supaya ditempatkan kawasan kita. Jadikan satu pembangunan setempat. Untuk pembangunan. lah kan. Kawasannya ada Dengan kedai-kedai yang tersusun. Kawasan nak nak dibangun. Terasa untuk tapak pembangunan tu mesti ada lagi. Mesti ada lagi. Boleh lagi lah. Pergiatkan ekonomi setempat itu. Jadi maksudnya kalau Bila hari raya je baru meriah Dengan belia-belia oh. Anak-anak semua Hari-hari jutu, hujung minggu ah, ha, lah. Kalau tidak dia jadilah perkampungan Perkampungan yang Kalau dibandingkan dengan tempat yang berhampiran Kalau di tempat-tempat lain tu Macam contohnya Pekangkampung Gajah Turut Intan kan Apabila waktu malam pukul 8, pukul 9 tu dah sunyi Tapi kawasan kita tak Waktu malam tu kegiatan belia dengan sukanya dan sebagainya lah kan. Uh, memang beria. Um, jadi majoriti sekarang tinggal warga warga, warga generasi pertama kan. Nah, untuk makluman yang saya yang saya penilaian saya lah kan. Dari pribadi uh, saya hingga kini asalnya lebih kurang dalam 40% yang tinggal. 40%. 60% tu semua dah kembali. Kan. Itu ah, uh, hmm. tinggal yeah. je diganti oleh generasi kedua. Dan setengahnya dah diganti oleh generasi ketiga. Jadi hmm, peserta-peserta di sini. Uh, jadi, jadi sekarang masih tinggal um, generasi pertama itu kurang sangat. Kurang lah. Kan? sangat. Dah tinggal 40%. Yeah. Jadi faktor usia dan sebagainya. Hmm. Jadi hmm. Uh, untuk pergerak Pergerakan mereka ni terhad jadi kadang-kadang kita lihat memang ada kelompongan lah. Apabila kita melaksanakan program-program program tu. Sebab kita bergantung pada anak muda kan. Anak muda lah yang akan menggerakkan. Anak muda lah yang membiarkan. Anak, lah anak muda lah yang akan menjayakan program-program kat sini. Kalau begitu kita masih ada kekurangan. Dan pihak yang perlu kita ambil kira kan. Contohnya tentang kepimpinan belia lah kan. Kita tidak ada satu kepimpinan belia yang akan mencorakkan belia pada hari ini. Tu masa depan. Nah, di situ ke kekurangan kita lah kan. Sebab. Wow. Lebih-lebih yang bijak tanah ni. Yang ada wawasan. Dah keluar semua. Dah keluar. Jadi yang tinggal tu. Mm -hmm. Apa kata. Yang ada lah. Pada hari ni. Kita uh, tak, tak ada seorang. Beli lah. Uh, kita perlu kan ada kita. satu leader. Yang boleh menggerakkan. Mm -hmm. Yang boleh membawa kita ke satu arah yang. Uh, dia punya direction tu. Yang kan? ya efisien lah kan ha, maksudnya. Ha, uh, contohnya macam program-program tu perlu bersama kan. Kita asal juga. Sebab kepimpinan hari ni kalau macam saya dah umur 70. Hmm. Di kalangan ketua taman pun dah ada yang 60-70. Jadi kesukaran untuk mengambil tempat tu nanti. Yeah, kita ni dah tentulah mungkin. Kita nak wariskan. Kita kan? Nak wariskan. Tangan. Jadi Fikrah per kena ambil satu pendekatan. Khususnya di kalangan belia dan belia Untuk diterapkan kepada corak-corak kepimpinan ni. Untuk bangunkan. Kita ini. Hmm. Sebenarnya kalau kita tengok pelajar-pelajar di kawasan Fikrah sebuah perak ni. Yang berjaya tu semua dah jadi educated. Mungkin pada debu tu ada satu uh, apa ni. Keistimewaan. Keistimewaan dia, dia boleh merancang kan. Satu contohnya mungkin kita tak pernah buat program untuk anak-anak peserta je kan. Mungkin satu masa nanti kita perlu kumpulkan anak peserta tu. Contohnya Macam perayaan, kita kita buat kenduri sekampung ke. Kita kumpulkan anak-anak peserta yang duduk di luar ni. Dan di situ nanti mungkin kita boleh menjungkir bakat-bakat dan peluang-peluang Uh, ataupun idea-idea yang boleh menambah baik lagi. Uh, yang boleh kita gilap. Bakat, yang kita bakat. boleh gilap. Pakat-pakat uh, dalaman bakat kan. dalaman. Betul-betul ha, lah. betul, betul, setuju. Okey, terima kasih Pak Mat di atas perkongsian hidup yang sangat menarik. Saya nampak Pak Mat bukan lah kalau kita nak cakap bukan calon-calon orang. Pak Mat nampak Pak Mat punya visi masa depan tu memang Pak Mat ni uh, a great leader yang kita panggil kira okay, rakan-rakan pendengar Sehingga kita berjumpa lagi InsyaAllah Dan uh, jika uh, anda mempunyai Sebarang cerita menarik Yang ingin dikongsi Boleh kita uh, hubungi Amin Dan kita sama war-warkan kisah anda Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh